Aris. Aris ada di Cakuma. Kami tu pergi tangan. Refresh katanya. Muda muda asuh nanti kalau ikhwan ni. Ini refreshment sama cha. Aha, kat ini cuma di masa pagi terpagi. Yes. Kita ni pun ni, pun ni. Pun ni. Pun ni. Pun ni. Oh, anu misi sahaja. Ini pasal contoh no, ni mah amade, ni lantaran nana sulau kuya, ni mah amit kuya, amah zari hitam hei, tuh pei dina dia, mati pei pun amah royin, ni Jawasan Pur district champion, elan serasa pei dina itu hi, Rengkai Badminton pasirnya kemarin lano, kemarin lano, oh, kalikan artinya konvener kemarin lano, lomu meme mah hei sun hei sulim dina itu leni, arisal su arisal, umat apa no seum pei dina ni, lano kampi meita. Faisan, susun kami untuk Faisan su, eh di mana nak grup aku melam kaplek dengan ni mo. Tungkahan cumlawin, tungkahan cumlawin. Jadi nak sun, aku ini kami ini referen bapak di langsung ni. Cantik ahi, bukti ke singsona ni. Clear, saya akan berjaya. Kau ni mungkin pergi ke negeri kau sendiri. We'll be right back.
Thank you.
Thank you.